Dewa nak beli voucher my day 100 ringgit. Sama okey. Okey, sebelum biar nama kita dulu siapa? Jijan. Jijan. Asal dari sini aja. Suria. Hari tu kami dua nak beri voucher MyGain RM100. Tapi perlu jawab 3 soalan pasal yeah. Malaysia. Okay. Boleh? Orang boleh. Malaysia? Boleh. Orang boleh. Malaysia? Okay. Oh, orang Malaysia. Sarawak merupakan negeri terbesar di dalam Malaysia. Oh. Antara yang berikut tarikh Hari Malaysia. A. 15 September 1963. B. 16 September 1963. C. 22 September 1976. B. Yakin? Yakin. Yakin. Boleh tanya. Well done. Good job. Ay. Betul lah. Tolong beritahu saya, Mak, berapa IG color bendera Malaysia? Dan nyatakan colornya ni. 26, 31, 47. Merah, biru, kuning, putih. Empat. Merah, kuning, biru, putih. Bagus. Betul. Tanya. Tanya. Oi, orang lain dia. Okey, sila sambung ayat ini. Merah mubara semangat wajah. Sambung. Putih mubasir. Putih bergeti. Betul. Okey, tanya. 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 Well done, well done. Okay. Watcher. Oh, patah. Ih. Kita cari lagi. Mana menang? Tak tahu. Assalamualaikum. Dua hari berakhir sebenarnya. Dua nak beri voucher RM100 daripada MyGain. Tengok sini. Yo! Bagus dia tu. RM100. Dia tak RM100. Ambil orang nak beri voucher RM100 MyGain. Ambil daripada Caps Radio. Ambil beri soalan, 3 soalan. Untuk kita jawab pasal Malaysia. Boleh? Boleh lah. Kita nak tanya kamera kah? Berapa? 31. Ogos. Betul. 31 Ogos. Betul. Ya, Robi bagus eh. Kak, tengah siapa? Tengah siapa? Oh. Okey. Eja Malaysia. Hu. M A L A Y S A J. Ya, bagus. Terbaik. Terbaik. Okey. Kak Padang kami bendera Sarawak color apa kak? Coklat. Hitam, kuning, merah. Hitam, kuning, merah. Alhamdulillah, jawab. Menang. Okey, kak. Makin nambah masa lagi, kita beri voucher RM100 daripada MyDate.